Vimana Pradeshida Kesil case Shabarinathane police arrested Chedirikin and the Vartaglani Manikuril Varanada Nerte Vimana Tele Pradeshido Mai Banda Petta Chodim Chi and I Shabarinathan in the Anishna Sankatamunil Ajara Irikino Hajara Shabarinathanipol arrested Irikin and the Vartaglana E Manikuril Porto Varanada Nerte Vimana Tele Pradeshido Mai Banda Petta Youth Congress in a WhatsApp group on the chat Pradeshita Shabarinathan Nirdesham Nalgino Midden Good Alojin under the police are which is not my Banda Petana case Shabarinathan Chodim Chi and I in the Vilipichula in the Chodim. Jail turun dari air ini dengan baga mayani pol. Shabarinathan arrest dilai rikunya dengan warta kelana peratus beri nada VS Anu. Tiruan dengan peratus dengan beberapa orang dalgan unda Anu. Shabarinathan arrest dilai kena icha sahaja orang anda irno. Jadi pada arrest reka perti yang na, nama kita pol polis na bahagut anu lah, baru trigger lebih kita lapak. Pagaram, ipol Shabarinathan de mungkur jalan beksa pergi cha, kord di ilan, kerajaan bimbasha kan government player, itu Shabarin arrest reka perti, anu lah, baru beberapa kord di arah itu dem, nanti jamia beksa pergi cha pol, kord di perdi nu, talkar bi jamia harjil, vidhi beri tu beri arrest reka perti itu yang na, nanti kord di beri nardesam, nalgil ana, apun ana pi prosecutor. Sabarin ada arus reka perhati itu lagi yang kau di hari itu deh. Angin engil, mungkin arus itu ada reka udang tanah kau di hari akan. Ipol manusia itu nardes talgiri kido. Walau nada ni mah nikeng lah nala gil. Apa nikeng lah nikeng lah polis itu bahagut dengan undai kido. Angin engil, mukhye menteri kedra ayah, bimana sini perdisi itu madu mah benda perta gudar dengan kesil muni MLA kuri ada kes. Sabarin ada arus reka perhati lalu nikeng mana. Ipol polis arus itu deh. Angin arus reka perhati yang Perkara bimbasan kordil perayaan itu sahaja polim undai itu, paksa polis ini bahagut itu, itu beri kami kat terus teri kerana lebih tu tidak. Anu, ada itu polis ikhairiam setiri geri kini lah, paksi arrest rega perhati anu, kerajaan abih bahasikan kordi arai kyu geri nu, ada samiam dene, Shabarinathan de jamie harji kordiil nila nilke anu ipori nara bari undai iri kini tu. Nerti rabele Shabarinathan Tiruvananthapuram Sangamukam Assistant Commissioner Office le tiri nu, abis sesi bade kat ipori chodim cegi anu ipori Sangamukam Assistant Commissioner Office le kat chodim cegi anu, izra dehila anu Shabarinathan ini mungkur jamie terai kordi sebi bicara. Ini katatil, bungkur jam itu tirmanam berharjil tirmanam berdua beri. Shabarinathan arus jayer itu untuk kordi nardes itu. Ah katatil anam, prosecutor parade Shabarinathan arus ekperti itu la, uru karyam prosecutor kordi hari itu. Angin engil, apun anu nengal arus jayer itu adil ek khadir aku, enna kordi prosecutor ada arus petrik itu. Walare uru dapradis nama dekam polisi na bagatunam undai itu. Ini kesil kes Shabarinathan arus ekperti engil, sobadi kamaim. Ini kesemai bandar petang, sektamai nampaknya lek polis kada kuno yang dalam, nama kita manusia kan sadikiga jilid.